Okay, hari ni nak buat ayam masak cili. Saya tak tahu lah version orang lain macam mana. Tapi ni cara saya lah. Ayam saya lumur dengan kunyit, garam sikit. Then ini bahan yang saya akan blend kasar, kecuali asam keping lah. Cili masak, apa namanya, bawang putih, cili padi merah sikit, belacan, bawang besar atau bawang merah pun boleh. Cili kering yang direbus. Yang direbus. Kalau tak nak rebus, dia sudah air panas je. Okay, dah rendam air panas, then asingkan. Ni akan digoreng dululah. Macam biasa, kuali favourite saya. Masukkan tomato, masak sekali. Okey, sampai hancur. Then sekeping lah terus. Okey, dah masak cili, nampak minyak pun cantik kilat. Okey, tomato pun dah layu. Okey, masukkan ayam yang digoreng. Okey, ada setengah tu dia nak letak kentang pun boleh, nak letak carrot pun boleh sekali. Saya kosong je. Sebab saya nak makan dengan togi besar. Togi besar yang mana? Haa, sekejap. Kita nak makan togi ni kan? Tak ni. Kan? Sekejap. Goreng kering. Sudah siap. Nak letak bawang apa, hiris pun boleh. Ring onion kan? Dipotong bulat pun boleh. Ikut suka lah. Saya nak kosong je. Ini basic lah. Okay? So, boleh tambah ikut suka. Okay, ni masak sayur yang paling simple sekali. Okay, bawang besar, bawang putih, udang kering. Saya beli dengan Kak Izzah lah macam biasa. Tumis sampai wangi. Masukkan udang. Kalau tak nak udang pun tak apa. Boleh ganti ayam dalam apa, sayur tu. Masukkan togi. Dia tebal, besar sikit. Lepas tu masak pun agak lama sikit lah. Okay, letak air sikit. Masukkan tahu. Okay, ada orang goreng dulu. Tak kisah mana-mana. Saya suka yang macam ni lembut. Masukkan je terus kucai. Tak nak biar masak sekali jalan. Senang je kan? Senang je. Mesti tak semua orang suka tauke kan. Tapi ni masak lebih, beli rata macam tu kan. Dinner apa hari ni?